¿Tú viste aquí? Tu dataran dataran Pak Bara ada patung ikan layar. Okey, ni papaya. Kedai papaya mam di Pak Bara. Cik Mat recommend. Kita try makan dulu. Tengok kat sini. Baik ke baik semayang. Jom order makan dulu lapak. Mereka duduk dalam view ke? Mereka ready makan lah. Selamat dah. Dah duduk luar lah. Panas hidup panas. Ha? Dapat tuduh. Tak tuduh. Kita nak pergi mana ke? Jom. Haa. Jom.